Seorang lelaki hadapi nasib yang kurang baik apabila kereta berdua kancil miliknya remuk teruk dilanggar lari ketika sedang mengisi minyak. Menerusi perkongsian itu, dia dilihat bertanyakan kepada orang ramai yang ada di dalam grup Facebook Dunia Kancil Turbo Malaysia jika ada antara mereka menjual kereta terpakai murah untuk dia menukar bahagian keretanya yang telah rosak. Tambahnya lagi, kereta itu merupakan satu-satunya kendaraannya untuk ke tempat kerja dan buat masa ini dia terpaksa menumpang orang lain untuk ke tempat kerja. Melihat situasi yang dialami lelaki itu, ramai yang telah menawarkan bantuan untuk membaiki kereta berkenaan di mana mereka sudi memberikan bahagian kereta yang baru untuknya secara percuma. Menerusi tinjauan di bahagian komen, ramai dilihat tidak teragak-agak memberitahu mahu membantu lelaki itu dan ada juga yang mahu memberikan sebuah kereta terus secara percuma. Nak buka tu. Ini buka lagi. Satu seat. Seat rosak juga ni. Seat rosak. Yalah.